Hello, good morning YouTube. So today I nak install balik my exhaust after I dah painted it black. So nanti I cerita kat you guys kenapa I paint it black. So the touch up on my box. So also I need to replace dia punya exhaust. Okey, kamu balik. So kita ganti balik the start bowl. So this one color. Okey, dan dua skru. Kita nak buat ya. Weh, good morning weh. Sorry weh, lewat sikit lah weh. Weh no hal mah. Janji mau datang tu je. Jangan itu macam weh, mau susah mau baca tak ada umpan. Lumayan. Lumayan. Itu bagian pasir weh. Satu form cukup lah. Itulah standby, takut rosak saja weh. Tak nyala. Nanti takut rosak satu koyak lah weh. Jauh weh mau pergi bagi pasir. Letak saja. Jauh. Letak saja. Itu kawan ni. Oh cantik weh. Betul. Tengok dia. Dua eh? Lebih tak? Lebih kau thank you weh. Weh banyak baik lah hati. Itu banyak sok banyak sama weh. Tengok bagi lebih punya. Tak lebih lah. Oh you. Tapi dia mata lalu 2 pom ah. Okey. 1 pom mati ah. Mati ke? 1 pom kompor mati ah. Yalah. Itulah takut weh. Bateri tu. Satu cukup. Satu cukup. Yalah takut tu lah weh. Itu mau standby 2 pam tu. Bukan. Itu kolam biasa je weh. Tak beranilah naga weh. Mahal weh. Mati yo. Tak hidup. Dah lama tak pakai. Weh, berapa weh? 2 lah. Alright, thank you weh. Sayang sama lu. Ayo, banyak shot sama weh lah. Jangan kata. Ada lagi ke? Ada. Tambah. Satu orang ketiga. Ada. Okey, terima kasih ya. Okey, pulang ah. Terima kasih. Thank you. Okey weh. Jom. Terbaik.
sikit lah. Toki dia muka macam tu. Rambut dia sebiji bau. Tengok rambut dia macam eliket. Macam David Arungu ni. Rambut. Tapi dia ni Suka hati tangan dia kutuk orang. Dia putus dia. Oh tak sangat. Mana yang nak gini? Parking Pakai mana dia? Tak tahu. Sekejap tunggu. pasang ni kat belakang ni nampak best sikit. Kat depan tu macam pakai dengan dia punya. Oh ni simpan spare. Ada spare. Spare. Kalau ada emergency apa-apa. Siap ada emergency tu. Okey, jom. Jalan. Berapa 1.5 3 jam 4.5 kan? Oh ada 12 betul. 12.5 hotel setup. Hotel setup. Aku feel lah buat ni. Hotel pun tak nampak ah. Nampak kamera besar. Tak pernah syuting lah. Syuting depan kamera jam lah. Lama tak boleh balik. Tak ingat dah macam tu. Tak apa, nanti saya balik, saya letak dah. Ada nanti bawa tarik ya. Sebab sini payah nak balik. Tempat sempit. Buat dah. Ada mati. Tak buka saja. Satu feeder dah. Dia punya label apa feeder dah. Tak ambil udang ni. Sekejap, nanti saya pergi ambil.
Tidur. Tunggu kau dapat lah. Kalau lah kau dapat kan. Ni kau tak dapat tak tahu lah. Dah lepas kat situ. Saya nak bakar group-group IJM ni. Yang group IJM kuting. Muka stres, muka stres. Okey. Lepas dia bagi kau finger, dia turun balik. Dia naik. Ikan bagi finger.